ayat cerita hamba sendiri. Bila hamba balik dia daripada luar negeri, daripada Mesir ni dia tahun 92. Lalu ni tahun 2009. Tahun 92 hari tu. Hamba balik ke kampung Kedarak tu di apa di Pulau Melaka tu. Ketika tu ada balesa di Pulau Melaka, tak ada dalam. Jadi sebab hamba tak ada kerja tertentu lagi. Lepas-lepas maya murid, hamba panggil 2-3 orang orang kampung baca Quran depan. Dia pecah apa ya? Hak tua-tua panggil baca pecah. Seramai-ramai balesa seorang habuk tak kena baca pecah. Orang Melayu. Tak ada Cina seorang habuk kat hamba tu. Orang Melayu belakang baca pecah tak kena. Baca pecah tu start daripada apa-apa. Akhir tu sup lah. Tapi tak betul baca. Dia mahu sebut perkara orang Melayu tak betulnya ialah huruf-huruf yang ada di kalangan Melayu tidak ada di kalangan Arab. Macam ha, alhamdulillah. Ha ni tak ada dalam Melayu. Mana ada sebutan Melayu sebutan ha. Ho adanya ho. Hari ini. Hari ini tu ho, ha. Tak ada kata hari ini. Tak ada. Lo ni pula hukum hakam. Hukum hakam. Terang-terang sebut ha. Tapi dia jadi H. Bahasa Inggeris ada H. Dia tak ada orang lain. H ni ho orang Melayu. Inggeris tak sakit. Tapi ingat sebab huruf Jawi ditukar pada huruf Rumi. Maka orang Melayu sebut mengikut style Inggeris. Dia tidak sebut dia mengikut style Arab. Jadi bila mari alhamdulillah. Alhamdulillah. Semua sebut alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngeho. Tidak ha. Ha lain. Ho lain. Alhamdulillah ha, sebutlah ha. Mana dia segala puji bagi Allah. Tapi bila ditukar alhamdulillah menjadi alhamdulillah ho, mana dia apa? Hamdu makna mampu. Kalau api mampu, hamdu tenang. Apa namanya? Hamidah. Api mampu. Bila api unggung kita mampu, kita panggil hamdu tenang. Apu dah api. Jadi masalah ke alhamdulillah segala mampu bagi Tuhan. Teruk mana? Benda ni baca awal kapung biasa ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sedang kita boleh baca alhamdulillah. Kena baca alhamdulillah. Baru makna puji. Ni benda-benda begini. Jadi hak tu jam hari tu. Hala ni timur sana pula. Timur orang Cina bila baca Quran pakat maruh kan. Tak kena, tak kena. Tak kena Cina. Tak kena lah muka dia Cina baru nak maju Quran tahun ni. Mung orang Melayu beratus tahun dah. Tahu Quran tak kena juga. Apa itu baru orang Cina? Yang menyebabkan orang Cina yang nama ke dia ni Cik Ya Berhormat Cik Nga. Cik Nga ucapan saya tu ambo tulis dia ni speaker. Speaker bukan Esko kerajaan lagi Peru. Esko kerajaan lagi Peru baru nak baca Quran pakat marah lah. Esko namanya Cik Nga. Dan hamba minta si usaha hamba tulis surat terima kasih kepada dia. Terima kasih kepada dia. Dan benda ni masuk dalam blok. Blok hamba lah. Lalu ni ada blok tu. Saya semua tengok dah blok. Ada kemudian. Hamba terima kasih kepada Cik Nga kerana susah payah dia baca.